Assalamualaikum. Hari ni kita tolong trik lagi, tolong main jig. Jatuh pula dah timur. Okey, kita makan timur dulu. Sarapan timur hari ni, tak buat nasi hari ni. Main sekejap hari ni. Plan kita main jig sekejap, lepas tu kita pergi akak ketam. Jadi akak ketam tu kita tak buat video lah, sebab hari tu kita dah buat video akak ketam. Jadi hari ni kita buat video main jig lah. Kita makan dulu timun Cina ni. Kita bawa bekal timun Cina ni, kita makan dulu. Lepas tu kita lancar pergi majik. Okey. Oh, sedap timun Cina ni, sejuk-sejuk. Makan kat sungai pula. Aduh. Oh, memang orang kata suasana, suasana orang kata. Orang kata nak ambil suasana. Kena timun Cina dekat sungai. Okey. Lepas habis kita makan ni, kita lancar. Okey, trik ni kita trik solo . Kita turun main jig secara solo ya. Aduh, jangan hop. Oh, strike. Oh, jing. Alhamdulillah. Strike betul itu pi. Strike betul itu pi kan. Jangan hop. Alhamdulillah. Kena atas pot dia. Kena tak sia-sia. Belajar cari pot. Apa ni? Jadi kita cerita sikit setup kita guna ni. Kita guna mesin Shimano Curado 301 SG, Rock Battler, dan kita pakai jig 30 gram. Strike jenaha, padu. Jadi ni kita strike off kamera ni. Jadi kita baru ikan baru atas high speed, baru kita sepak on. Oh, tu kakak merah. Aduh, sawah. Alhamdulillah. Merah.
Jadi inilah dia hasil-hasil kita yang dapat ni hari ni. Ni hasil dia. Okey. Okey, kita jumpa lagi di next video lah. Kalau ada umur panjang kita jumpa lagi. Okey. Bye bye. Assalamualaikum.